Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah ya hadi ya alim ya khabir ya mubin ya hadi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wa at-tathbit wa biyasir wa la tu'asir ya karim. Rabbi tammim bi khair, Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtani farudhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 88 yang artinya, dan telah berkata mereka, orang-orang Yahudi, hati-hati kami tertutup. Bahkan Allah melaknat mereka, orang-orang Yahudi itu, dengan kekufuran mereka. Disebabkan kekufuran mereka, maka sangat sedikit sekali apa yang mereka imani, ataupun sedikit sekali mereka yang beriman. Dua maksud. Sedikit sekali apa yang mereka imani, dan sedikit sekali orang-orang yang beriman. Imam Ibn Katsir rahimahullah menyebut, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumil amin. Wa qalu qulubuna ghulf, dan telah berkata mereka, hati-hati kami tertutup. Ghulf, perkataan ghulf. Ghulf jamak dari kata al-ghilaf. Al-ghilaf mufrad, jamak ghulf atau ghuluf. Ertinya penutup, sampul, sarung di sudut bahasa. Hati-hati kami tersarung, tersampul, tertutup. Imam Ibn Katsir menyebut ai fi akinnah. Fi akinnah, akinnah di sudut bahasa yang tertutup, tersembunyi juga. Wa qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Ibnu Abbas kata, ai la tafqahu wa yal qulub al matbu' 'alaiha. Ya ertinya tidak mengerti, tak faham. Tertutup, tak mengerti, tak faham, yang merupakan hati-hati terkunci padanya. Hati-hati terkunci. Wa qala Mujahid rahimahullah, dan telah berkata ia Mujahid, Imam Mujahid rahimahullah, alaiha ghisyawah. Tertutup itu ghisyawah, ada penutupan, ghisyawah.
seperti mereka yang kufur, yang diberi peringatan atau tak diberi peringatan, risyawah, ada penutupan. Dan ini tertutup dari menerima hidayah Allah. As-Suddi rahimahullah menyebut alaiha khilaf wa huwa al-ghita' fala ta'i wala tafqah. Ke atasnya ghilaf yang artinya penutup, maka tak sedar dan tak faham. Tak ada kesedaran, tak ada kefahaman. Disebut tafqah wala tafqah, tak ada fiqh. Ini tak tahu hukum ahkam. Riwayat Atiyah, Atiyah, riwayat Ad-Duha dari Ibnu Abbas menyebut aw'iyah al-ilm, ada padanya bekas-bekas ilmu, bekas-bekas ilmu. Ya, artinya Imam Mawardi rahimahullah dalam tafsirnya An-Nukat wal Uyun menyebut mereka menganggap gulf itu bekas-bekas ilmu. Mereka mempunyai ilmu, banyak ilmu, lalu tidak memerlukan pengetahuan ilmu yang dibawa melalui ajaran baginda Muhammad SAW. Tak perlu ajaran Nabi Muhammad SAW rasa berilmu. Ada rasa berilmu. Ini dia. Bal la'anahumullahu bikufrihim. Bahkan Allah melaknat mereka dengan sebab kekufuran mereka. Hati mereka tertutup dengan sebab kekufuran mereka. Allah laknat mereka. Imam Ibn Katsir rahimahullah menyebut ay taradahumullahu wa ab'adahum min kulli khair. Ya, artinya Allah melempar mereka, mengusir mereka, menjauhkan mereka dari tiap-tiap kebaikan. Mereka jauh dari segala kebaikan. Saya rujuk dalam tafsir Al-Qurtubi. Imam Al-Qurtubi menyebut Allah jauhkan mereka dari rahmatnya. Tak dapat rahmat Allah. Dan Imam Qurtubi juga menjelaskan, ada pendapat juga dengan maksud jauh dari taufik dan hidayah Allah SWT. Apatah lagi keampunan Allah Ta'ala jauh. Dan maksud yang lebih umum, jauh dari tiap-tiap kebaikan. Tak ada sikit pun kebaikan. Kebaikan, keberkatan tak ada. Rezeki dan sebagainya. Yang lebih dahsyat, tak tiada kebaikan petunjuk keimanan ini. Ini lagi bahaya berbanding kebaikan yang rezeki dan lain-lain. Andai kata dapat rezeki banyak pun, harta banyak pun, tergolong dalam golongan istidraj. Allah jadikan dia istidraj. Istidraj artinya Allah Ta'ala merendahkannya, menghinakannya ke satu tahap hingga satu tahap. Dia rasa senang, rasa seronok. Tapi dihinakan Allah. Lalu Allah Ta'ala di penghujungnya mengazabnya. Sebagaimana Fir'aun diberi istidraj, harta yang banyak, kerajaan, kekuasaan. Dia rasa gah, menyangka dirinya macam Tuhan, jadi Tuhan. Ana rabbukumul a'la, dia kata gitu. Aku Tuhan yang paling tinggi, rasa begitu. Ini istidraj. Diberi kesenangan, dia seronok kesenangan itu. Tapi mengingkari Allah, tak taat ajaran Allah, sifat zalim bagainya. Di hujungnya Allah Ta'ala datang ke azab secara mendadak, baghtatan, secara mendadak. Ni golongan istidraj ni dia.
faqalilan ma yu'minun, maka sedikit sekali apa yang mereka imani. Ada pendapat menyebut sedikit sekali mereka yang beriman. Sama ada kuantiti, jumlah yang beriman itu sedikit, ataupun keimanan yang ada itu sedikit. Kata Imam Ibn Katsir, maknahu la yu'minu minhum illal qalil. Tidak beriman di kalangan mereka melainkan sedikit yang beriman. Orang yang beriman itu sedikit. Ibn Katsir menyebut sedemikian dan menukilkan waqala Abdurrahman ibn Zaid fi qawli ghulf taqul qalbi fi ghilaf fala yakhlusu ilaihi mimma taqulu syai'. Perkataan ghulf, seperti engkau mengatakan hatiku dalam keadaan tertutup, maka sama sekali tidak sampai yang apa yang engkau katakan, apa yang engkau Pak Muhammad ajaran Islam apa sampai sebut tak sampai kepada hatimu. Ini sejajar dengan firman Allah dalam surah Fussilat ayat 5. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilaihi, dan telah berkata mereka hati-hati kami dalam keadaan tertutup dari apa yang kamu seru kepada kami padanya, ajaran Islam yang kamu dakwah, kamu serukan, kamu ajak itu, seruan itu tertutup, tak sampai ke dalam hati. Barangkali dengar aja, tak sampai ke dalam hati. Buat indah tak indah. Kata Imam Ibn Katsir melanjutkan, wa adzal ladzi rajjahahu Ibnu Jarir wastashhada bima ruya an Uzaifah qala al-qulub arba'ah fa dzakara minha wa qalbun aghlafa maghdubun alaihi wa dzaka qalbul kafir. Akhrajahu Ibnu Jarir an Abi al-Bukhturi an Uzaifah ibn Yaman. Ibnu Jarir merojehkan, meletakkan maksud yang tepat, hati-hati kami tertutup, tak sampai apa yang kau serukan, dakwakan tu tak sampai. Didasari menjadi dasar dengan apa yang diriwayatkan dari Huzaifah radhiyallahu anhu yang mengatakan hati itu ada 4. Hati itu ada 4, menyebut di antara 4 yang dikatakan hati itu, wa qalbun aghlafun maghdubun alaihi wa dzaka qalbul kafir. Hati yang tertutup dibenci terhadap hati itu. Mana Allah benci, dimurkai. Itulah hati orang yang kafir, yang kufur. Ini orang Yahudi, al-maghdubi alaihim. Hatinya dibenci, tertutup. Ini saya petik dari riwayat Imam Ahmad. Dari Abi Al-Bakhtari, tadi Abi Al-Bakhtari dari Huzaifah, Abi Al-Bakhtari dari Abi Sa'id. Sabda Nabi SAW, riwayat Imam Ahmad. Juga dinukilkan dalam kitab tafsir Ad-Durrul Mansur. Berbeza dari sudut lafaz, tapi banyak ulama-ulama hadis yang meriwayatkan. Antara Imam Ahmad meriwayatkan dari Abi Al-Bakhtari dari Abi Sa'id, katanya sabda Nabi SAW, al-qulubu arba'atun qalbun ajradu fihi mithlus siraji yuziru wa qalbun aghlabu marbutun ala ghilafi wa qalbun mankusun wa qalbun musfahun fa ammal qalbu al-ajrad fa qalbul mu'mini sirajuhu fi nuruhu wa ammal qalbul aghlaf fa qalbul kafir wa ammal qalbul mankus fa qalbul munafiq
arafa thumma ankara wa ammal qalbul musfah fa qalbun fi imanun wa nifaqun wa mathalul imani fihi kamathalil baqlati yamudduha al-ma'ut tayyib wa mathalun nifaqi fihi kamathalil qurhati yamudduha al-qay'u wad-damu fa ayyul maddataini ghalabat 'alal ukhra ghalabat 'alaihi. Sabda Nabi, hati itu ada 4 macam. Ada 4 jenis. Hati yang bersih, ia seperti lentera yang bercahaya. Hati yang bersih seperti lentera, pelita yang bercahaya. Hati yang tertutup, ia terikat dengan penutupnya. Hati yang bercahaya tadi seperti laksana pelita yang bercahaya. Hati yang tertutup terikat dengan penutup. Ada penutup. Hati yang sakit dan hati yang terbalik. Hati yang tertutup, hati yang tertutup, hatinya sakit, hatinya terbalik. Adapun hati yang bersih adalah hatinya orang beriman. Ia laksana pelita yang bercahaya. Sedangkan hati yang tertutup adalah hatinya orang yang kufur. Hati yang sakit adalah hati orang munafik. Ia mengetahui yang baik namun ia mengingkari. Dan hati yang terbalik adalah hati yang di dalamnya ada iman dan nifaq. Iman ada, sifat munafik ada. Contoh keimanan di situ adalah seperti tanah yang dapat memberikan air yang bersih. Sedangkan sifat munafik adalah seperti bisul. Di dalamnya hanya nanah dan darah. Maka di antara keduanya yang paling kuat, ia akan mengalahkan lainnya. Maka dia kategori pertama, hati bersih. Ini cantiklah yang beriman sungguh. Macam pelita bercahaya. Kedua, hati yang tertutup. Tertutup dengan penutupnya hati orang kafir. Ketiga, hati yang sakit. Hati yang sakit, hati yang sakit, hati orang munafik. Hati yang sakit, hati orang munafik. Ini hati sakit. Disebut. Kemudian yang keempat, hati yang terbalik. Ada hati yang sakit, hati yang sakit tu hati munafik lah. Munafik ni zahir beriman. Zahirnya beriman. Dia tahu betul, benar, tapi dia ingkar. Kemudian ada hati yang terbalik. Macam mana pula hati yang terbalik? Iman ada, sifat munafik ada. Iman, tanah yang dapat memberi air yang bersih. Sedangkan sifat munafik seperti bisul. Dalamnya ada nanah, ada darah. Maka bertembung, berlawan. Satu sifat iman, satu sifat munafik, dia berlawan. Jadi kalau iman kuat, iman ni dapat kalahkan sifat munafik itu. Kalau sifat munafik kuat, sifat munafik boleh lawan iman itu. Menjadikan dia sifat hati yang sakit. Dia pertama tadi jelaslah beriman, yang hatinya bersih. Yang kedua kafir, jelas. Yang ketiga, hati yang sakit, orang munafik memang. Yang munafik, dia munafik hakiki. Dia ada munafik hakiki ni, dia bila bercakap berdusta, dia ada ciri itu. Bila berjanji dia mungkiri janji, dia ada ciri dia. Diberi amanah, dia khianat, ada ciri dia. Kemudian bila berbantah, berbalah, berujah antara satu sama lain, dia ujah dengan cara yang jahat. Menjatuhkan sebagainya. Empat-empat ni ada semua. Orang yang munafik ni, orang yang zahirnya munafik ini, memang lebih dahsyat daripada orang kafir lah. Dia memang zahirnya memang dia, ini berlaku zaman Nabi. Kalau kita tengok ada yang
solat subuh, dia tak datang. Kalau dia sembahyang dalam menunjuk-nunjuk. Ini perangai-perangai, sifat-sifat. Tak boleh kita letak munafik kholis. Ini ciri-ciri tadi. Ciri-ciri perangai-perangai munafik. Ini yang kita katakan hati yang terbalik. Hati disebut qalbun musfah, hati terbalik. Hati terbalik ni iman ada, sifat munafik ada. Barangkali saya lah, agaknya gitulah. Bahasanya macam tu. Sebabnya kita ni ada masa bagus, ada masa leka. Ini maksudnya. Kita ada masa kita leka. Ada masa kita bermaksiat. Memang kita rasa, tak boleh rasa kita berpahala aja. Oh, aku ni pahala, aku ni ikhlas, aku ni baik, aku ni bagus. Tak. Kita kena rasa kita berdosa. Aku ni bukan bagus sangat. Ada kekurangan, ada kelemahan. Ada masa kita leka. Ini bertembung antara iman dan sifat munafik. Ada masa janji dengan orang terlupa ke apa ke. Ini kelalaian kita. Ini ciri. Bila ada ciri-ciri munafik, kita tak boleh tuduh orang tu munafik. Ciri munafik ni banyaklah kadang. Tak tinggal solat berjemaah. Ciri munafik ni ada benda-benda, ada ciri, perangai-perangai tu ada. Itu perangai munafik. Tapi taklah dikatakan munafik kholis, tapi sifat tu ada. Tapi oleh kerana ada sifat baik, bertembung sifat iman dan munafik tu bertembung antara baik dan buruk. Kadang-kadang sifat baik tu mengatasi yang buruk. Mudah-mudahan begitu. Kadang orang ni kita nampak dia buruk, dia baik, tapi ada satu cacat cela dia. Orang bila cacat cela tu orang sebut. Yang baik dia, yang jasa dia orang tak sebut. Jasa baik dia tak sebut. Sikit dia buat, nila setitik rosak. Rosak habis. Orang cerita buruk dia. Padahal yang baik dia, jasa dia tu banyak. Sikit aja, sikit orang cerita. Maka bila bertembung antara baik dan buruk ni, melihat kepada iman yang banyak boleh mengatasi sifat munafik yang buruk. Barangkali ada dosa, ada salah. Dosa dan salah dapat ditutup dengan kebaikan. Kadang Allah Ta'ala tutup aib kita. Kita ni baik bukan baik sangat, bukan. Saya ni baik bukan baik sangat, bukan. Baik ni sebab Allah Ta'ala tutup aib kita, itu aja. Kalau Allah buka aib kita tu, sikit dibuka, habis. Ni apa? Ada perangai orang jatuh menjatuhkan. Sifat perangai jatuh menjatuhkan. Ada dia baik, bagus. Tapi dia cari salah. Yelah manusia memanglah. Namun manusia ada salah, ada silap. Tak betul-betul dengan cara yang betul. Cara yang patut. Cara yang layak. Bukan sikit dia salah, hukum habis. Ini dia. Maka disebut melalui firman-Nya dalam surah Hud, innal hasanat yudhibun as-sayyi'at. Sesungguhnya perkara-perkara baik, amal-amal baik, terutama solat atau apa saja amal baik, dapat menghapuskan keburukan dia. Artinya kita ni tetap buat. Jangan pandang amal tu baik walau sikit. Tetap buat. Barangkali dengan amal baik yang banyak itu dapat menutup kita cacat cela amalan yang buruk. Ini golongan hati yang terbalik. Ini dia. Bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilam ma yu'minun. Bahkan Allah melaknat mereka dengan sebab kekufuran mereka, maka sedikit sekali mereka yang beriman. Dia ada dua. Sedikit sekali mereka yang beriman, atau boleh juga disebut sedikit sekali apa yang mereka imani. Sedikit sekali mereka yang beriman, ataupun sedikit sekali apa yang mereka imani. Dia boleh disebut dua, sebab dari sudut tafsiran tu ada dua. Bahkan Ibnu Katsir menyebut tiga. Pertama dijelas pada kita oleh Imam Ibnu Katsir, ay laisal amr kama idda'u bal qulubuhum mal'unah matbu' 'alaiha kama qala ta'ala, yakni fi surah An-Nisa, wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba'allahu 'alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila.
Kata Imam Ibnu Katsir, artinya bukanlah urusan itu sebagaimana yang mereka dakwakan. Bahkan hati-hati mereka dilaknat, tertutup, dikunci. Sebagaimana firman-Nya dalam surah An-Nisa, dan ucapan mereka, hati-hati kami tertutup. Bahkan sebenarnya Allah mengunci atas hatinya dengan sebab kekufuran mereka. Maka mereka tak beriman, melainkan sikit sekali yang beriman. Wa qad ikhtalafu fi makna qawlihi fa qalilan ma yu'minun. Ini saya nak sebut. Sesungguhnya mereka para alim ulama berselisih pendapat pada makna ucapan Allah, firman Allah, fa qalilan ma yu'minun, maka sedikit sekali mereka beriman. Wa qawluhu fala yu'minuna illa qalila, maka mereka tidak beriman melainkan sedikit sekali. Ini berdasarkan firman surah An-Nisa, berkata sebahagian mereka, faqalilum may yu'minu minhum. Ada sebahagian pendapat menyebut sedikit sekali orang yang beriman di kalangan mereka. Maknanya ahli kitab, orang Yahudi yang beriman ni sikit, tak ramai. Macam Abdullah bin Salam, dia tak ramai lah. Sofiyah, isteri Rasulullah, dia tak ramai yang beriman. Tapi ahli syirik di zaman Nabi SAW, ramai yang beriman masuk Islam. Yang ahli kitab yang tahu kebenaran Nabi Muhammad, tak beriman. Yang ahli syirik ni yang sembah berhala, itu yang ramai beriman. Ini sebahagian yang menyebut pendapat Imam Qatadah. Ahli syirik lebih ramai beriman dari ahli kitab. Ini berlaku zaman Nabi SAW. Yang tahu tu, yang baca kitab. Tapi tengok, orang Arab. Orang Arab, bukan bangsa dia, Yahudi bukan. Orang Arab, ini tak boleh terima ni. Tiba-tiba bangsa lain. Macam kita ni, orang Melayu. Tiba-tiba, ni mamak pula, contoh. Tak boleh ni. Kita nak bantah ni. Padahal ialah dah campur-campur, dia mamak Melayu lah juga. Cuma mamak. Tapi tu yang bagus nak buat macam ni. Contohlah, kita kata contoh. Ini Melayu ni tiba-tiba Jawa pula. Orang Jawa pula. Jawa ni bukan Melayu asli ni, kata. Sampai begitu. Ini ada sifat-sifat begitu. Ada perangai begitu di zaman Nabi SAW. Bangsa Yahudi ingat Nabi itu di kalangan mereka. Sebab tahu kalau Nabi akhir zaman ni memang berjaya lah nanti. Yahudi banggalah akan ada Nabi akhir zaman. Tiba-tiba orang Arab, bukan di kalangan mereka, ini tak terima. Menyebabkan mereka ramai tak beriman. Ini pendapat kedua diriwayatkan dari Qatadah juga. Disebut dalam tafsir Al-Qurtubi, tafsir An-Nukat wal Uyun. Imam Ibnu Katsir menukilkan juga, faqalilun imanihim, maka sedikit iman mereka. Yang dimaksudkan bukan tak ramai beriman, bukan sedikit yang beriman, tetapi iman yang ada dalam hati itu sikit. Kata Imam Ibnu Katsir, yang nukilan ini menyebut bimakna annahum yu'minuna bima ja'ahum bihi Musa min amril ma'ad wal thawab wal iqab walakinnahu iman la yanfa'uhum li'annahu maghmurun bima kafaru bihi minal ladzi ja'ahum bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang artinya sedikit iman yang ada dalam hati mereka, dengan membawa maksud mereka beriman dengan apa yang baginda Nabi Musa alaihissalatu wassalam bawa kepada mereka berkait urusan tempat kembali hari akhirat, pahala, azab, seksa. Semua mereka percaya. Orang ahli kitab ni percaya ada besok azab, seksa, ada besok hari akhirat. Mereka percaya perkara itu. Akan tetapi iman itu tak memberi manfaat buat mereka. Sebab kita ni tak boleh, soal iman ni tak boleh ada benda percaya, ada benda tak percaya. Tak boleh. Akidah dia tak boleh gitu. Yang ini percaya, yang ini kuranglah.
Tak boleh. Akidah ni dia mesti 100% ke atas. Kalau 99.999% pun jatuh kufur. Batal akidah. Dia mesti 100% ke atas. Tahap iman 200% mesti penuh iman tu. Tak boleh ada ni rasa nak percaya, ada ni rasa tak percaya. Perkara iman, akidah tak boleh. Iman itu tak memberi manfaat kepada mereka. Walaupun mereka ahli kitab, percaya hari akhirat, percaya apa pahala, ada azab seksa. Percaya apa yang Nabi Musa bawa. Li'annahu maghmurun bima kafaru bihi minalladzi ja'ahum bihi Muhammad SAW. Tak memberi manfaat kepada mereka kerana diselubungi hati mereka dengan sifat kufur terhadap apa yang baginda Muhammad SAW bawa kepada mereka. Apa yang ajaran Nabi Muhammad bawa, mereka tak boleh terima, tak boleh ikut, kufur. Mulanya mereka lah yang sibuk khabarkan Nabi akhir zaman, cerita kepada golongan ahli syirik. Ahli syirik, akhirnya ahli syirik itu beriman, tu yang beriman. Yang sembah berhala. Golongan musyrikin tu yang beriman. Hari inilah kita tengok mereka yang sembah. Kalau di Malaysia lah, sekitar Malaysia, sembah Buddha, Hindu. Ini yang masuk Islam. Ini masuk Islam. Yang Kristian susah nak masuk Islam. Walaupun kita tak nafi, ya, di dunia barat ramai orang masuk Islam. Ramai orang masuk Islam. Ini maksud zaman Nabi SAW. Zaman Nabi SAW, ramai orang yang ahli kitab tak nak beriman. Pendapat kedua, iman yang ada tak mencukupkan. Iman tu tak memberi manfaat. Walau ada iman tapi tak memberi manfaat. Akhirnya kufur jugalah. Imam Ibnu Katsir menambah juga. Wa qala ba'duhum, berkata sebahagian mereka, pendapat ulama yang lain, innama kanu ghair mu'minin bi syai' wa innama qala faqalilan ma yu'minun wa bil jami'i kafirun kama taqulul arab qallama ra'aitu mithla hadza qattu turidu ma ra'aitu mithla hadza qattu wallahu a'lam. Berkata sebagai ulama, penyesanya dimaksudkan yang dikatakan sedikit sekali apa yang mereka beriman, maksudnya mereka semuanya tidak beriman. Tidak beriman. Mereka tu tidak beriman dengan maksud semuanya jadi kufur. Mereka semuanya jadi kufur. Sebagaimana yang dimaksudkan yang mengatakan ghilaf itu, yang mengatakan ghulf hati, qulubuna ghulf, hati kami tertutup. Berkait dengan ayat sebelum, mereka yang ahli orang Yahudi, Bani Israel, tiap-tiap kali datang Rasul, mereka suka ikut hawa nafsu mereka. Ikut hawa nafsu. Bima la tahwa anfusukum, dengan apa yang tidak menginginkan diri kamu. Tak ikut hawa nafsu kamu, keinginan kamu. Apa disebut? Bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Kamu jadi sombong. Ikut hawa nafsu kamu. Apa yang Rasul bawa tak ikut dengan hawa nafsu kamu, jadi kamu sombong. Lalu segolongan mereka, para nabi, para rasul, kamu dustakan. Dan segolongan mereka ada yang kamu bunuh. Macam Nabi Yahya, Nabi Zakaria, yang kamu bunuh. Ini dia. Maka mereka semuanya itu dalam keadaan kufur, hati tertutup. Seolah-olah kata Arab, qallama ra'aitu mithla hadza qattu. Ini dia sudut bahasa. Perkataan Arab menyebut qallama ra'aitu mithla hadza qat, jarang sekali, sedikit sekali aku melihat perumpamaan ini sama sekali. Jarang sekali aku melihat perumpamaan ini sama sekali, atau sedikit sekali aku melihat perumpamaan ini sama sekali.
Biasa bila orang Arab mengatakan begitu, turidu, yang dimaksudkan itu ma ra'aitu mithla hadza qattu. Tidaklah sama sekali aku melihat perumpamaan ini. Jarang saya tengok. Kadang kita kata, jarang saya tengok. Maksudnya tak pernah tengok. Boleh jadi tak pernah tengok. Kata jarang tengok kalau dari sudut lafaz zuhir, ada masa tengok, ada masa tak tengok. Cuma tengok tu jarang. Tapi jarang saya tengok ni maksudnya memang tak pernah tengok pun. Ini dari sudut keluasan bahasa. Tetapi yang pastinya sedikit sekali yang mereka beriman, atau tak ramai mereka beriman. Walau ada di situ beberapa pendapat, tetapi nak menunjukkan sifat kekufuran mereka dalam keadaan hati mereka benar-benar tertutup. Kemudian dia jelas pada kita juga berdasarkan berkait dengan hati. Kita bicara soal hati ni, hati yang tertutup, hati yang kufur, hati yang munafik macam-macam. Ada hati yang bersih, ada hati yang bersih. Allah sebut dalam surah Asy-Syu'ara, wala tukhzini yauma yub'atsun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dan jangan engkau hinakan aku, ni doa baginda Nabi Ibrahim AS. Dan jangan engkau hinakan aku di hari dibangkitkan. Jangan golongkan aku golongan hina di sisimu, wahai Allah. Padamu, ke hadratmu, wahai Allah, di hari aku dibangkitkan. Yauma la yanfa'u malu wala banun. Di hari yang tidak harta, anak penak memberi manfaat. Tak ada manfaat sedikit, habuk pun. Kita hari ni kat dunia kita banggalah harta banyak. Ada aset, ada itu ini. Cucu cicit zuriat keturunan berjaya. Yang ini doktor, yang ini engineer, yang ini ustaz, yang ini polis, yang ini jurutera, yang ini dia cerita semua. Cerita bangga sangat. Kerabat aku ini macam-macam kita beritahu. Apa yang dibanggakan tak beri manfaat besok. Yang manfaat illa man atallaha biqalbin salim, melainkan orang yang Allah beri dengan hati yang bersih, yang sejahtera, hati yang bersih. Hati yang bersih saja. Bersih ni bersih dari syirik, bersih dari sifat munafik. Disebut kepada kita dalam surah Al-A'raf ayat 201. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifum minasyaitan tadhakkaru minasyaitani tadhakkaru fa idza mubsirun. Sesungguhnya mereka yang bertakwa, apabila sebahagian was-was yang mengena mereka, menimpa mereka, was-was dari syaitan, hasutan dari syaitan. Tazakkaru, orang yang bertakwa ni hatinya bersih. Tazakkaru, mereka mengambil peringatan. Mengambil peringatan azab seksa, peringatan nak pahala. Fa iza mubsirun, maka tiba-tiba serta-merta mereka melihat kesedaran, ada kesedaran. Mereka melihat ada kesalahan dengan was-was syaitan itu. Lalu hati mereka dalam keadaan sedar. Mereka kembali kepada kebenaran. Ini dia. Hati yang Allah selamatkan. Sebab tu kadang hati lupa. Ulama sebut kalau dalam tempoh 3 hari tak diberi peringatan, hati boleh mati. 3 hari tak diberi peringatan, hati boleh mati. Sebab tu penting majlis-majlis ilmu. Alhamdulillah hari ni kita boleh bersemuka majlis ilmu. Kalau dulu tak boleh, kita buat secara online. Ini maknanya Islam jalan penyelesaian. Apa saja masalah, Islam boleh. Sesuai dengan zaman, sesuai dengan masa keadaan boleh. Alhamdulillah bersemuka, ambil peluang, ni nikmat mudah-mudahan. Firman-Nya lagi dalam surah Qaf ayat 37.
Inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa syahid. Sesungguh pada demikian itu sebenarnya peringatan bagi orang yang ada hati. Ada hati yang celik, akal yang bersih, aw alqa sam'a, atau menggunakan pendengarannya untuk mendengar nasihat, wa huwa syahid, dalam keadaan hatinya hadir. Hatinya hadir. Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dan surah Asy-Syams menyebut demi jiwa dan apa yang Allah sempurnakan jiwa, lalu mengilhamkannya sama ada perkara keji atau perkara ketakwaan. Diberi pilih sama ada jalan yang baik, jalan petunjuk, atau jalan yang buruk, jalan kesesatan. Qad aflaha man zakkaha, sesungguhnya beruntung, berjaya orang yang membersihkan hatinya dari dosa-dosa, maksiat, syirik, kekufuran. Wa qad khaba man dassaha, sesungguhnya rugi orang yang mengotori hatinya dengan perkara dosa, maksiat, kekufuran, syirik dan sebagainya. Sebab tu pesanan Imam Malik kepada Imam Syafi'i tentang ilmu, ittaqillaha wa la tutfi hadzan nur alladhi ataqallah. Bertakwalah engkau kepada Allah, jangan padamkan cahaya agama Allah ini yang Allah beri kepadamu. Cahaya agama, cahaya ilmu jangan dipadamkan dengan melakukan maksiat, menyebabkan hati kita kotor. Setitik dosa boleh menyebabkan hati kotor. Cukup setakat itu aku qali adza wa astaghfirullah li wa lakum. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad ijtama'at ala mahabbatik wal taqwan ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atika fa wathikillahumma rabbitataha wa dimuddaha wa hdiya subulaha wa abi nurika alladhi la yakhbu washrah sudur abi faydil imani bik wa jamilit tawakkuli alayka wa ahya bi ma'rifatik wa min al-shahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.